Hai, Assalamualaikum. Saya Cikgu Nurul Azura. Okay, pemilik kepada Cikgu Azur Tips Channel. Okay, saya juga merupakan sukarelawan di Akademi YouTuber Malaysia yang merupakan platform pendidikan yang menyajikan pelbagai video pembelajaran, video tutorial, video live, tuition secara percuma dan macam-macam lagi. Okay, dan kenapa saya join Akademi YouTuber? Okay, saya join Akademi YouTuber ini pada bulan November 2020. Okay. Dan sehingga kini kerana banyak sebenarnya ilmu dan informasi serta maklumat yang saya dapat daripada semua guru-guru yang menyertai Akademi YouTuber ini di seluruh Malaysia. Okey, harapan saya sepanjang saya menyertai Akademi YouTuber ini adalah saya berharap supaya saya boleh berkongsi video pembelajaran khususnya yang bermanfaat, yang boleh dimanfaatkan oleh semua, okay, oleh semua murid-murid, semua ibu bapa, okay, dan semua yang melihat video di channel saya. Okey, dan untuk lebih lanjut, anda semua bolehlah ke portal Akademi YouTuber di www.academyyoutuber.com dan dapatkan koleksi video PDPC rakan-rakan guru di seluruh Malaysia yang saban hari menghasilkan video yang berkualiti untuk semua. Okey, itu saja. Bye. Assalamualaikum.